Ringgit Malaysia kekal pada kadar yang sama selepas mengalami kenaikan selama 3 hari. Pelbagai pendapat yang muncul. Ada pihak yang berpendapat bahawa kadar nilai ringgit dipengaruhi oleh interest Federal Reserve. Ada juga yang terus menuding jari pada kerajaan dengan mengatakan bahawa mereka tidak pandai menguruskan ekonomi. Kalau dahulu, pihak pembangkang suka menggunakan alasan ringgit Malaysia berada pada tahap yang rendah, sentiasa nak mengungkit nilai RM4.80. Sekarang bila nilai ringgit dah berada pada paras RM4.69, siap pakej dengan OPR kekal pada 3%. Itu pun mereka masih nak membangkang dengan alasan ringgit tiada kenaikan pada pasaran hari ini. Tapi semasa ringgit naik selama 3 hari berturut-turut, mereka diam sahaja. Sedangkan kita sedia maklum bahawa tiada sebarang perubahan interest yang dilakukan oleh Federal Reserve. Walaupun tiada sebarang perubahan yang dilakukan, nilai mata wang ringgit mampu meningkat dengan baik. Sekiranya Federal Reserve buat perubahan dengan merendahkan kadar interest, ringgit Malaysia pasti akan melonjak dengan lebih tinggi. Antara tuduhan yang dilontarkan oleh pihak pembangkang adalah nilai mata wang kita naik kerana Khazanah Nasional dan Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP ingin menjual saham mereka dalam Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB kepada syarikat pembekal senjata untuk Israel, iaitu Global Infrastructure Partners GIP dan BlackRock. Wan Faizal membangkitkan perkara ini sekali lagi di Parlimen tapi disekolahkan oleh Menteri Pengangkutan Anthony Lowe. Itu hanya sekadar andaian kerana pihak kerajaan masih belum buat sebarang pengumuman untuk menjual saham itu kepada GIP. Pihak pembangkang juga mendakwa nilai Thai Baht lebih tinggi berbanding nilai ringgit walaupun Thailand tidak menaikkan OPR. Mari kita dengarkan penjelasan Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan. Dari segi perbezaan ringgit dengan negara-negara lain tadi, ya, ditanya pasal Thailand. Ya, sebenarnya sejak Mac 2022, Thailand telah menaikkan dia punya interest rate sebanyak 200 mata asas. Kita hanya menaikkan 125 mata asas. Jadi ada pergerakan yang lebih pada Thailand yang menyebabkan perbezaan daripada mata wang. Mereka melahirkan persepsi seolah-olah kerajaan sekarang tidak pandai mentadbir. Sedangkan kerajaan cuba mengekalkan kadar OPR agar tidak membebankan penghutang-penghutang di negara ini. Jika OPR naik hanya 5% sahaja, itu sudah cukup berat untuk rakyat tanggung. Kalau rakyat buat pinjaman RM600,000 daripada bank untuk beli rumah, kenaikan OPR akan membebankan mereka. Tindakan kerajaan ini adalah kerana tidak mahu membebankan rakyat yang majoritinya berhutang dengan bank untuk membeli rumah, kereta, motosikal atau pinjaman-pinjaman perniagaan. Fikir-fikirkanlah.